Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid semua. Bulan Panitia Sains telah pun sampai ke penghujungnya. Untuk majlis penutupan Bulan Panitia Sains, mari kita dengarkan ucapan daripada penolong kanan pentadbiran, Puan Anita binti Saridin. Jom kita dengar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya penolong kanan pentadbiran Sekolah Kebangsaan Sungai Merak Luar mengucapkan tahniah kepada guru-guru panitia sains yang telah berjaya mengadakan Bulan Panitia Sains sepanjang bulan Februari 2021. Dan saya juga mengucapkan tahniah kepada pemenang-pemenang yang menjawab kuis, semoga menjadi sumber inspirasi kepada panitia-panitia lain dalam melaksanakan PDP seterusnya. Sekian, terima kasih. Baiklah, sebelum majlis ini berakhir, saya Cikgu Syuhada mewakili guru-guru sains Sekolah Kebangsaan Sungai Merak Luar ingin mengucapkan jutaan terima kasih di atas kerjasama dan juga penglibatan yang telah diberikan oleh murid-murid semua. Kita akan jumpa di sekolah nanti. Hadiah-hadiah akan diberikan kepada pemenang melalui guru sains masing-masing. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.